día.
da auspici chiesa. Wow, dia dia dah laju pun mani si dia tu, panya itu rezio. Ah, ini bodoh punya lori ni. Oh, 100 tak sampai pun 50 orang. Betul ah? Leceh oh. Subuh punya saya rasa. Ni oh, tak boleh ikut. Itu private lah, potong private ikut saya tengok. Tengok belakang. Tak boleh potong saya lah. Dia 190 aja. Wah, jauh oh, tengok. Suara-suara full total mah, tengok. Itu belakang pun ikut saya mah, dia boleh potong saya, tak boleh lah. Jika tak ada lah. Tempat ada speed check meh? Polis punya, santai sah. Haa. Oh. Sini, sini, santai sini atas. Oh. Sekarang tak ada oh. Santai, paling rajin polis lah, santai. Oh. Lagi bawa cepat lah. Yo. Tak boleh lah. Itu lah tu suara. Oh. Tak boleh lah. Jauh lagi. Dia laju. Itu lori pun brok eh. Tengok. Tak boleh ikut. Ada? Ada sih. Itu diamnya.